Auda, alhamdulillah sekarang kita ni memasuki dalam segmen Bisai Tahtu, iaitu bicara mengenai dengan 7 bahasa tubuh menunjukkan keyakinan. Jadi alhamdulillah pagi ini kita bersama dengan tetamu undangan kita yang rasanya tidak asing lagi sebetulnya di studio Orang Pagi. Jadi kita bersama dengan Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, iaitu konselor profesional. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, apa khabar? Alhamdulillah bagus. Alhamdulillah ya. Gembira sekali ya kita dapat bersua kembali bersama dengan tetamu istimewa kita setiap kali dalam segmen Bisai Tahtu, Tuan Rusli Bujang. Di mana pada kali ini Tuan kita akan membicarakan berkenaan dengan 7 bahasa tubuh ataupun dalam bahasa Inggerisnya lebih mesra didengar sebagai body language ya. Jadi mungkin ramai yang tidak mengetahui akan kepentingan kita ni pandai menafsirkan ataupun pandai mengelolakan jua bahasa tubuh ini. Macam kalau sekiranya kita mungkin berjumpa dengan orang baru, bahasa tubuh kita memainkan peranan yang sangat besar. Jadi mungkin bagi mukadimahnya, pembukaan katanya bagi tajuk kita pada hari ini, silakan Tuan. Kita persilakan. Alhamdulillah. Terima kasih Nada dan Intan. Sebenarnya saya terpanggil untuk bercakap tentang bahasa tubuh ataupun body language ini lah setelah melihat macam-macam event kan di luar sana, di dalam negara, di luar negara, terus sekali di luar negara lah, gejolak politik yang sedang berlaku tu, orang yang bercakap di TV macam ni. Tapi apa ini maksudnya tu sebenarnya tidak sama dengan apa reaksi ataupun riak mukanya tu lah tidak sama, ekspresi mukanya tu tidak sama. So macam itulah saya terpanggil lah untuk bercakap sedikit lah untuk kata ni untuk memperkataan sedikit dengan body language ni ataupun bahasa tubuhan ni lah. Cuma dalam fokus perbincangan pada pagi ini saya tertumpu kepada macam mana body language, bahasa tubuh yang betul itu ia boleh meningkatkan daya keyakinan kita ni. Ya, ambil sajalah macam saya dan ya, instead of saya menyandar kena ke belakang itu macam interested relax saja. Kalau cuba bayangkan tu saya macam satu seolah indah minat, indah interested dengan apa perbincangan itu dan sebagainya lagi lah. So, tapi itu lah lebih pentingnya tu dengan body language tadi ya boleh insyaAllah memberikan tadi satu bentuk keyakinan diri dan sebenarnya banyak di luar sana tu sehingga kalau kita dapat tu ya seolah-olah macam kata ini dapat membaca buku membaca orang itu macam membaca buku. Saya ambil sikit-sikit saya lah macam kalau tadi kalau orang duduk di meja misalnya lah macam ya tengah-tengah mendengar ya saja ya tangannya kemarilah ya kemari. Itu sebenarnya ada tu, ya ada signal otak atau sana tu, ya artinya sedang berfikir tu. Ya memproses. Sedang memproses. Kalau ya ada orang bercakap, ya kalau sedang, ya ya sedang memproses dengan penuh konsentrasi lah. Tapi kalau yang turun ke bawah sini arah pipi, dan dia macam tu kan. Kira apa sebelum begitu? Apa kiranya ni? Kalau sudah ya ngatuk-ngatuk, melayang stop kiranya. Ya macam agak ragu-ragu tu, benar kan dicakap jadi ya. Turun ke bawah. So, turun lagi ke bawah sini. Ini macam ni menongkat dagu lah. Artinya barat sudah. Artinya banyak sudah information diterima. Selalu kalau di sekolah kan pelajar-pelajar kata ni, kalau sudah belajar itu start macam itu. Sebahagian tu. Lama-lama ke bawah. Ke bawah tu lain lagi. Okay. Dan itu antara sebahagiannya lah. Jadi ada kalau macam ada tadi Nas menyebut awal pagi pun ada cerita dia orang yang berpeluh tubuh. Cara sepuluh tubuhan ini menunjukkan tingkah laku kita ni tertutup. Okay, kalau tadi sedang bercerita, tadi tertutup, belum berapa mau bercerita. Kalau tadi menyimpan tangan dalam poket lagi, itu contoh macam ada sesuatu yang kita ni rahsiakan. Ini tadi tuan, akan mau tadi berhati-hati. Kalau ini ada dalam poket ada dirahsiakan. Kalau di belakang lagi, itu menunjukkan confidence, keyakinan. Dan macam-macam. Jadi bayangkan kalau kita dalam jadi aplikasinya itu macam-macam dalam bilik darjah, dalam bilik temu duga, di mana bila kita ni bercakap pun I can say macam-macam. Tadi sedang bercerita macam ni, okay, tiba-tiba kaki saya tu satu menghadap ke sana, satu menghadap kemari. Artinya satu tidak berminat tu mendengar. Suatu kaki itu sudah ready untuk meninggalkan perbincangan itu. So macam itu boleh lagi. Nah, yang pagi ini saya ingin mengatakan ada beberapa tingkah laku tu yang boleh mengangkat, meningkatkan kita ni punya daya keyakinan diri kita. Sebab keyakinan diri itu antara kalau dari segi psikologi antara indikasi ataupun faktor-faktor orang itu akan berjaya. Saya selalu membuat kalau ada orang datang untuk sebelum temu duga, ada 2 tingkah laku, tiga tingkah laku sengaja saya buat untuk
menimbulkan keyakinan dirinya itu dalam masa yang singkat. Jadi contohnya satu tu yang cekap pinggang. Nak panggil Wonder Woman post, Superwoman, Wonder Woman. Dah pastilah yang rancangan ada tu, dia cekap pinggang sini. So cuba buat itu, kalau dalam keadaan dalam masa 2 minit sama ya boleh menimbulkan ada keyakinan diri tadi. Kita duduk itu saja, tapi buat bukan daripada hal ramai lah. Ini untuk latihan. Latihan. Ada lagi duduk sila buat dalam masa 2 minit sama ya boleh menimbulkan keyakinan itu saja. Tapi 2 minit bukan di hal ramai sama sendiri. Kalau hilang. Yang kedua, so yang ketiga tu macam mana? Ini pun menunjukkan keyakinan. Cuma ini lebih ke level itu sudah kan lebih over sudah tu. Macam mana tak nampak sombong. Cuma itu saya katakan untuk latihan ia boleh membentuk keyakinan diri kita ni. Jadi secara ringkas artinya bahasa tubuh kita ni tu mainkan peranan yang tersendiri lah. Ia boleh jadi bahkan jadi game changer kalau kita ni memandang orang. Bahkan kalau lebih lagi cuma Allah Taala tu membagi signal kadang-kadang lah. Saya cuba macam teringat kata dia. Tadi berjumpa orang baru hendak kata ni kenal jual barang apa. Kali tiba-tiba gatal telinga saya tu. Artinya macam signal dah dapat dipercaya tu orang tu. Allah lah, tapi selalunya cuma tu ada signal gatal lah. Cuma itu tu di anggota tubuh kita dia. Ia ada bahagian-bahagian yang macam radanya di sana. Saya bagi tips simple sajalah masa singkat. Saya bagi tips simple saja. Kalau kita ni kan mau menanya orang ni, kalau selalunya yang payahkan ditipu ni mata. Mata. Ngambil tu patah Melayu kita ni daripada mata, dari mata turun hati. Okay, so artinya dari mata dulu bukannya terus-terusan ada orang mengubah jadi cendera hati, dari mata jadi cendera hati. Ya dari mata dulu. Luruslah kata yang kata dia punya pepatah kata ni local wisdom katanya tu dari mata dulu. Jadi mata tu yang dapat dikelakari. Saya bagi tips saja sama apa tadi boleh beritahu orang ni cakap benar kaitan salah satu. Sebenarnya kalau yang bergerak ke atas, sesuatu yang di atas tadi selanjutnya ada kaitan dengan fakta. Contohnya maksudnya macam mana ni? Masa dulu form 5 berapa orang dalam kelas itu? 20 lebih. Lebihnya berapa? Dah lah ingat mungkin 25 mungkin. Bercakap benar. Pasal tadi masa cakap itu matanya itu ke atas. Masih ke atas. Artinya dia sedang memikirkan. So radanya tu senior. Pandailah Tuan Rusli terus praktekkan di sini. Ni kalau telinga ni yang berkaitan dengan pendengaran. Macam sepanjang seumur hidup ni apa bunyi yang paling menyeramkan? Misalnya sedang mikirkan tu. Gerakan matanya perlunya ke mana? Ke kiri ke kanan. Radanya sana. Dia akan mikirkan ke kiri dan ke kanan. Tapi kalau soalan itu berkaitan dengan perasaan. Macam mana perasaan kita dah? Perasaan saya patutnya ke mana anak matanya? Ke bawah. Pasal radanya sih di hati kan. Dia akan mikir ke bawah. Ya very subtle. Lembutlah sikit pergerakan ke bawah. Kalau tadi kan mau bercakap benar tu Rinda, cuba tanya soalan. So, macam apa perasaan kita pasangan ni. Tiba-tiba matanya ke atas saja. Artinya tu, itu benar. Itu benar. Patutnya tanya soalan perasaan. Patutnya ia ke bawah. Patutnya matanya ke bawah. Okey, satu tips. Okey, ini bukan orang bukan 100% tepat lah Tuan tapi mungkin dia ada salah satu indikasi. Untuk kata pada macam ni untuk tadi lebih dapat tolong membaca perhubungan itu dan lebih efektif lah dalam kata ini mentafsirkan. Ya bolehnya tadi akan mentafsir yang banyak kata ini tanyakan lah. Jadi adalah menarik. Sebenarnya banyak dah tapi saya ingin fokus kepada 7 aspek yang insyaAllah dapatlah saya kongsikan. InsyaAllah. Sebab tujuan ni ia lebih kepada tips-tips sajalah macam tingkah laku, perlu tadi menandiri apa. Cuma tentu ni dalam masa ni mungkin kalau belum ada kesedaran itu sebenarnya sangat pentinglah kalau kita ni dapat memahami body language ini dengan lebih baik insyaAllah. InsyaAllah ya. Jadi itu adalah mukadimah bagi topik kita pada pagi ini. Jadi baru mukadimah. Tuan mengatakan ada 7 bahasa tubuh yang menunjukkan keyakinan. Jadi tidak sabar rasanya untuk kami mengetahui apakah bahasa tubuh pertama dan ketiga ini. Jadi mungkin Tuan boleh kongsikan? Okey, yang pertama sebenarnya ada macam ciri-cirinya. Ada ciri-ciri yang mempunyai keyakinan diri yang tinggi itu. Macam orang masyaallah misalnya lah
Ada saya faham belajar silat juga sama, ada kelebihan silat tadi ya. Bila ia membuat macam membuat dalam keadaan defense saya perhatikan di mana dia rasa lodap seman silat juga. Kata ya dalam keadaan awalnya tu ya nanti dia manis ya bah, kayak open palm saja, dibukanya saja. Kadang bila dia tu pegang gambar apa. Bukanlah apa artinya saya menyabarkan orang, ada orang sedang bertelingkah. Sabar. Itu macam kita ni kan berlawan pula Ini sabar. Pertahanan. Mana yang lebih atau yang lebih dengan tangan yang terbuka. Kita menyangka sabarnya. Dengan terbuka tu kan. Ataupun menunjuk minta maaf, saya menunjuk marilah. Menunjuk dengan saya menunjuk ada mana cushion tunah saya. Ataupun yang saya tunah. Rupanya ada asasnya dalam hadis Rasulullah pun bila minta menunjukkan sesuatu cuma ni semua jari itu dibukanya. Kelima jari bukannya satu. Apa artinya tu tuan? Ya lebih open, lebih menunjukkan sama aja menunjukkan keyakinan. Kalau tadi berdiri saya perhatikan sama jawab berdiri dalam berdiri coba. Ini sama kalau saya contoh ni just ditutup macam ni. Ataupun ada lagi yang diamond macam ni. Diamond high biasa digunakan. So, ini pun sama juga. Ini sama kalau di Chinese ya, orang yang boleh berdiri dengan tangan Chinese atau yang Chinese tadi ni, itu nampak lagi keyakinannya tu. Betul. So kalau di luar sana tu dengan keyakinan itu saja pun orang kalau orang berniat baikkan dapat ini orang ni tinggi keyakinannya, berjalannya tegaknya misalnya. Ya berjalan agak pantas, dah laju pindah pantas, pindah lambat. Sekali-sekali menulis ke belakang. So, itu antara tingkah lakunya. Jadi yang pertama itu maksudnya itu orang yang punya ada ciri-cirinya, ada pesonanya. Ada pesona. Bila kalau itu perhatikan pemimpin besar kan, nampak dia ada orang macam boleh kita ni, itu yang boleh kita ni pelajari. Jadi ciri-ciri orang punya daya keyakinan yang tinggi inilah tu berdiri tegaknya. Tubuhnya ni indah terlampauan indah membongkok apa yang bongkok tu itu tu ada eye contact itu basic berdiri tegak berdiri selesa yang indah membongkok indah menyandar ke belakang dengan kaki indah bersilang even macam itu pun ada juga bersilang kaki itu sebelum macam ni relax agak condong sikit ke depan ini menunjukkan keyakinan itu ada suara dari segi kemudian ada eye contactnya atau dan dia bercakap pun dia juga terlampau laju, dia terlampau lambat juga apa. Okay. So artinya yang pertama ni saya bercakap tentang adanya kita ni belajar daripada orang yang lain itu. Ada ciri-cirinya orang yang punya keyakinan diri yang tinggi itu. Yang kedua tu ialah tentang itu untuk kita ni perlunya kita ni belajar daripada orang yang kita ni mengambil pelajaran daripada orang yang sudah masyhur, orang yang terkenal dan nampak baik. Saya tidak mau menyebut saya malas saya akan menyebut tokoh-tokoh barat sebab hari ini saya memperhatikan punya kalau di kalangan Rasulullah itu nombor satu sudah sahabat-sahabat apa banyak catatan menunjukkan orang ini luar biasa Khalid bin Walid panglima perang itu saja ada seorang historian menyerahkannya paling nombor satu masa ini itu antaranya itu menampilkan tingkah laku yang ni luar biasa kalau orang merhatikannya itu orang akan sudah hormat berhabis sekarangnya. So itu artinya pertama tu maksud saya tadi itu ada ciri-cirinya, ciri-ciri itu yang perlu kita tampilkan apa ciri-cirinya tu. Kemudian yang keduanya ni kita ni boleh mengambil model daripada orang-orang lain yang sudah terkenal apa tu. Dan yang ketiga ni tentang tingkah lakunya. Kan yang banyak saya sebut tadi tu. Ada tingkah laku orang yang punya keyakinan diri yang tinggi ini berbanding dengan orang yang macam tidak ada berapa punya keyakinan diri tinggi itu tadi itu ya ada eye contact apa. Kalau rajin melihat TV kita TV Brunei apa dari orang pemimpin luar negara lah. Even dari segi posisi berdiri pun kalau yang berada sebelah kanan tu lebih advantage. Sebab bila bersalaman orang sebelah kanan ni akan nampak lebih dominan. Kadang-kadang sengaja lagi tu dipuncingnya tangannya situ untuk menunjukkan dominasi itu. Jadi kalau yang ini pandai je sebelah ni pandai tu kadang untuk di neutralize-nya diupuknya lagi tangan kirinya. So balance. Okay. Lepas kalau dance makanya sampai macam itu doang untuk menunjukkan body language itu. Ada menantikan di luar tadi ada macam untuk menunjukkan tiga laku keinginan dirinya dia yang dia kenal dia akan berucap di pentas, yang dia kenal dengan audiens dia. Tapi selalu dia kenal tu orang tu. Tapi itu pun adalah tingkah laku kenal lah. Tingkah laku keyakinan diri yang tinggi. Kalau kata di berjalan, Ivan sini pun berjalan dia menunjukkan bila untuk duduk kemari, saya pun berjalan menunjukkan keyakinan itu. Itu tingkah laku. Yang
apa tu tingkah laku menunjuk keyakinan dia itulah suatu tiga itulah di antara tiganya ya. Antara tiga. Di antara juga salah satu yang Nat ketahui adalah bila mana kita masuk ke dalam ruangan ataupun ke dalam bilik yang kita ni dah kenal siapa-siapa pun, di antara salah satu dalam bahasa Inggerisnya a big no lah bermain telefon. Jadi Atu menunjukkan seseorang itu macam takut-takut, tidak berkeyakinan dan sebagainya. Jadi ingin mengetahui kita ada 7, sudah dikongsikan 3, mungkin ada 4 lagi yang akan Tuan kongsikan, silakan. Terima kasih. So yang bermain telefon tadi itu ada kaitan dengan mata. Sebab orang punya keyakinan dia yang tinggi ni, ia akan punya kontak mata yang baik lah. So ada kontak mata ni, ya kalau tu 3 segi ni triangle lah daripada sini mata ni ke bawah kemarin ni lah. So ini yang zon yang untuk kita ni berbicara semua orang atau tadi kami orang. Tapi kalau macam orang kata tidak berbahasa Selesa, boleh singkat sini lagi lah. Sama tu kalau nanti kalau dalam secara slanting macam ni kita ni seolah masih dapat mulia. Jadi kontak mata tu sama aja untuk menunjukkan keyakinan. Itu seorang tu kalau tidak bersedia, dah berkeyakinan, itu tu untuknya escapismnya untuk halah bela diri itu akan bermain telefon. Main telefon apa. Tapi kalau dia punya confident, keyakinan diri akan berjalan dengan tu. Betul. Itu lah batu kali tajuk anu lagi tu Kita tajuk yang lain. Ya, telefon masalah tu yang lagi banyak. Telefon lagi banyak. Okey, jadi saya masuk yang keempat tadi tentang intonasi, suara kata ni menyampaikan. Intonasi berkaitan dengan nada anunya tinggi rendahnya tu lah, naik turunnya tu. So ada maksudnya tadi bercakap perlahan saja. Aduh, kedengaran lah perlahan. Kalau jelas lah mikrofonnya. Lepas tu kita ni mungkin tadi naikkan lagi sedikit. Ada intonasi ini menunjukkan sama aja menunjukkan keyakinan diri kita. Ikuti dengan gerakan tangan yang bersesuaian lah. So ini sama aja ni bandingkan tadi tentang saya atau menunjukkan sama aja ni gerakan tangan itu gerakan keyakinan diri itu sebenarnya. Diikuti dengan itu. So itu yang keempat itulah tentang intonasi. Ada apa tu apa namanya tu bila tinggi rendahnya tu ya perlu adalah jangan yang monoton sajalah sehingga hilang orang itu. Kadang-kadang bila kita bercakap dengan pelajar kalau anulah dalam audiens yang besar sampai kadang perlu kita ni ubah tu. Kadang-kadang diorang bising tu kita ni kurangi. Mau mendengarkan Maidas. Baik kena dengarkan tu. Dia akan berusaha menang, seharusnya akan diam. Seharusnya efektif tu. Saya cakap tu kamu cakap dia. So dikurangi, diubah. Suatu intonasi lah. Kontras lah. Kontras. Okay. Kemudian ada cara yang besar. Saya sebenarnya ada belajar ya di sampai pagi. Apa saya tu? perhatikan video-video satu kan. Saya perhatikan, ada beberapa tingkah laku, ada macam yang ini perlu saya kurangkan ni. Ini. Apa itu ala? Itu maksudnya contohnya kan contoh bila tanian ni untuk kita ni mempelajari adakah kita ni sudah menunjukkan 3 laku confident ni tani rakam diri kita sendiri dan lihat. Ya tu. Saya ada anak saya tu komplain salah satu ekspresi saya tu ada suka Apa itu? Apakahnya. Saya sekali nampak ada dalam video. Saya pun suka je. Aduh, apa tu? Ada ekspresi tu. Yalah, dia sengaja lah. Dia sengaja. Lepas itu diubah. Tapi yang saya nampak dalam TV dalam PPK ni selalunya pergerakan kaki saya. Saya lihat video-video awal kayak gitu tanpa sendirinya saja. Ia in the distract, yang kata dengar aku tu distracting, mengganggu. Itu cara belajar baik cara baik untuk kita mempelajari tingkah laku kita itu tadi rakam di sini, tadi boleh mendengarkan suara kita ni, pergerakan kita ni, di mana yang perlu kita ni kita meneliti sendirilah. Itu termasuk dari segi intonasi itulah. Yang kelima ni tentang ada apa pasal macam perlu ajarnya macam berhenti sejenak, pause tadi bercakap betul cadence sebenarnya tu macam tadi bercakap entah berapa lama sebab satunya saya kita ni silence saja. Sekejap saja. Dan kita ni continue lagi. Itu pun boleh command, respect. Orang pun jadi curious kan mendengar lagi. Tadi berhenti saya sekejap. Sekejap saya untuk kita ni connect lagi balik. Dia baru kita ni sambung. Nanti ada boleh saya sebutlah pasal orang Islam juga kan. Famous dia si siapa US yang awalnya I have a dream. Bukan di US Presiden. I have a dream. Dia akan famous. Dia berhenti lepas-nya. I have a dream. Berhenti pause dan sambung lagi. So itu pun antara tingkah laku tadi bercakap yang menunjukkan keyakinan diri. Sebab akten itu mencoba menunjukkan kontrol, kata ni bergagas kan bercakap. Nampak yakin. Nampak keyakinan diri itu. Dan insya-Allah ia lebih mudah dipahami lah. So ini yang teknik yang tingkah laku yang kelima. Ada berhenti. Dan yang keenam itu ialah tingkah laku bukan lisan.
Ini pun kajian itu mendapati 73% komunikasi kita ni terjadi secara yang bukan lisan ni. Yang kita dikerupakan ni sedikit saja. Kebanyakannya tu bahasa tubuh maksudnya. Bahasa tubuh bukan lisan, komunikasi bukan lisan, yang non verbal macam contohkan itu separa bahasa. Macam tadi sedang bercakap, sebab itu tiba-tiba saya mengalihkan pandangan saya sekali saja sana. So itu artinya kan ada komunikasinya tu. Saya pernah ada klien yang dia menyebut nama dalam bilik kaunseling ini sebenarnya kayak masalah dalam bilik kaunseling itu sebenarnya dalam sebuah bilik, tapi walaupun dalam bilik pintunya masih ada tu, ada macam ruang lah ruangan kecil. Ruang kecil untuk ke dalam lah apa yang jadi. Tapi klien saya ni isu yang sangat sensitif lah, sangat sensitif. Jadi kaunselnya laki-laki, klien saya ini. So bila dalam ni terus macam pakai baju kurung yang menutup tangannya dia. Jadi saya cuba apalah sajok, cuba menginterpretasikan. Indah jual. So lama-lama tu ternyata bila sudah tu sudah dibeli-beli itu rupanya ternyata ia indah selesa dengan saya sebagai kaunselornya laki-laki. Sebab itu ada yang sensitif lah, isu sensitif lah. Dan dia mau saya dalam bilik, saya sama dia dalam bilik itu tadinya merasa seram. Itu tingkah laku tunjukkannya kan. Mungkin dalam bahasa Inggerisnya vulnerable. Vulnerable. Jadi perlu saya tenangkan dirinya, saya di sana untuk bagi ruang lah untuk dia. Jangan dipaksakan. Tapi itu kan itu bahasa tu. Dan ini kejadian-kejadian macam ni mungkin ada di rumah ni terjadi. Kerana anak-anak kata ni bisa saya cerita, pandai bercerita tiba-tiba jadi pendiam. Ada sebabnya yang jadi pendiam. Ada tingkah lakunya ini jangan menjadi lebih vokal tu misalnya. So perubahan itu sebenarnya ada segi tingkah laku itu ada sebab-sebab tertentu yang menyebabkannya menjadi macam itu. Itu yang perlu kita cari tahu. Alhamdulillah, segi ni ada sedikit lah, dia tahu lah. So unang verbal ini macam-macam lah, termasuk daripada ekspresi muka kata ni, gerakan tangan kata ni dan tubuh kata ni tadi. Ekspresi muka tadi ni sudah macam-macam tadi, kedudukan tadi, gerakan mata kata ni. Sebenarnya macam-macam kata ni, tiba-tiba saya minta mata saya. Artinya mungkin saya bersedih, mungkin. Dia pelanggan di sana, mungkin saya akan bersedih. Saya mengalihkan pandangan lain, artinya saya hendak mau cerita lagi tu. Saya adalah maklum saya mau bercerita. Mesti faham-faham sendirilah. Faham sendiri. Dan intonasinya, kata-katanya mungkin putus-putus apa. Suatu dari segi facial. Gerakan tangan sama juga. Itu sebanyak saya sentuh tadi. Dan akhirnya itu body adalah. Dan akhir sekali itu yang ketujuh. Ini saya sengaja saya masukkan sini juga. Gerakan itu public speaking. Bercakap di khalayak ramai lah. So ini pun memerlukan keyakinan diri yang tersendiri lah untuk kita ni menunjukkan dan itu menjadi keyakinan yang baik. Ada beberapa tips lah kalau kita terpaksa berhadapan dengan ramainya. Kalau yang saya gunakan tu selalunya macam gunakan ada anchor dalam orang tu. Jadi orang yang kata ni selesa, tani kenal, tani seolah bercakap semua ya saya. Semua ya tu ia akan duduk di sana. Saya tani lihat dia dan bercerita. Ni lepas tu dah tadi selesa baru meluaskan lagi skop itu. Tadi saya tapi tadi dah melawan kalau dalam public speaking ni perlunya ada membuat persiapan, kalau tadi berlatih lagi apa, ada warm up-nya. Tu cuma buka ala ke dinding, tarik nafas. Tapi yang selalu kesilapan yang selalunya orang-orang ada dia. Lah, nervous kutuannya ni nak. Kan you tadi you betul nervous wah. So daripada diberitahu diri setiap aku nervous. Ubah, I'm excited. Ubah macam tu. Mindset cuma jadikan positif lah. So itulah antara 7 secara ringkas. Alhamdulillah ya Nada. Cukup menarik sebetulnya. Tajuk kita pada pagi ini iaitu mengenai dengan 7 bahasa tubuh menunjukkan keyakinan. Jadi ada banyak sebenarnya telah pun dijelaskan antara sahaja intonasi, berhenti sejenak, tingkah laku bukan lisan dan juga bercakap di khalayak ramai. Betul sekali. Sebab itulah bila mana kita melihat sekiranya ada yang bercakap di khalayak ramai, kita ni rasa macam mudah sahaja. 30 minit bercakap di atas pentas, mudah saja rasanya. Tapi komunikasi skill ataupun skill komunikasi itu sangat penting dan ia lebih daripada 30 minit yang ada di atas pentas itu. Berapa tahun ia mencuba kan untuk menjadikan skill komunikasi itu adalah sesuatu yang mahir untuknya. Jadi mungkin kita ni akan mahir juga dalam bahasa tubuh yang telah pun dikongsikan oleh Tuan Rusli Bujang pada hari ini. Ribuan terima kasih kami ucapkan Tuan Rusli. InsyaAllah mungkin topik yang lainnya kita akan bercerita tentang mungkin public speaking pula ni. Mungkin ramai anak-anak sekolah yang akan dapat mengambil manfaat dari sana.
maklum sahaja mungkin ada yang suka mengikuti pertandingan pidato. Malahan public speaking ataupun skill komunikasi ini amat penting kalau sekiranya kita ada temu duka. Kita berjumpa orang baru, kita bercerita dengan orang sekeliling pun memerlukan juga skill komunikasi. Jadi ribuan terima kasih kami ucapkan pada Tuan Rusli. InsyaAllah kita akan bersua lagi lain kesempatan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah.